Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Datuk Nazim akalkan NGO uh, tuan-tuan. Saya saya Hasan Syah Ali, Presiden Perkasa. Uh, banyak benda saya nak sentuh tapi ramai dah sentuh. Uh, yang pertama saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Baginda Sultan Pahang eh. Uh, semalam tuanku bertitah supaya supaya apa ni supaya umat Islam supaya umat Islam jangan berdiam diri apabila agama dihina ha, kita cukup rasa seronok dan sebelum ni memang kita antara NGO-NGO yang sentiasa berani tapi bila tuanku dah cakap bertitah macam ni kita lagi beranilah eh tuanku kita takkan berdiam diri uh, kerana kita bercakap tentang Islam ni kerana uh, seperti mana kita mempertahankan kuasa raja-raja berkaitan dengan agama Islam jadi sebab pemimpin-pemimpin Melayu lah yang sebenarnya berdiam diri dalam isu uh, Bila Islam dihina Pemimpin-pemimpin Melayu Yang berdiam diri Kita umat Islam Keseluruhannya Sentiasa Tidak berdiam diri Apalagi NGO Yang sentiasa uh, Tegas Dalam isu perhinaan Dan sebut pasal Isu perhinaan ni Kita balik cerita ke Isu Baru-baru ni Era Tiga tiga DJ. Tiga DJ yang berkaitan dengan hina Hindu. Tarian tu saya pun tak faham lah. Dia sebenarnya saya percaya dia tak tahu apa sebenarnya dia orang lakukan. Mereka cuba ikut uh, tarian yang dibuat oleh seorang apa ni ahli ahli boxer ke apa tu? Tai tai Muay Thai. Ha? Muay Thai. Muay Thai tu. Uh, tapi bila dibising kononnya zina Hindu dia pun terasa macam ih silap dia tu yang dia pergi apa ni kuil tu eh? kenapa ok tak apalah bagus lah tapi begitu orang kata cara menerima orang datang tak maaf macam tu cara dibuat oleh pemimpin Hindu di Batu Kep saya tak nak lebih-lebih itu uh, oh. nanti dia lebih memanaskan tapi cuma kita I, heran eh dalam isu penghinaan Islam Haris Iskandar dan Sislia dikena 10 ribu compound hina Islam KK Ahmad 60 ribu hina Islam era dikatakan bertanggungjawab tentang isu penghinaan Hindu oleh tiga DJ dia era radio kena 250 ribu Islam dihina baru 10 ribu baru 60 ribu Hindu dihina kena 250 ribu agama persetuan ni agama apa sebenarnya ini? dan saya heran kenapa era yang didenda Aris dekat platform media dia Kenapa syarikat yang mendirikan mendirikan platform ni tak ditenda? Macam mana era kena? Macam mana uh, kenapa uh, company ChekiMart setakat kena uh, apa ni dia punya pengarah eh 60000. Tapi Hindu ni hina Hindu lebih mahal daripada Hindu eh hina Islam hukum dia saya minta era supaya jangan bayar denda bawa pergi mahkamah fight benda ni sebab belum tentu ia bermaksud menghina agama Hindu dan tarik balik permohonan maaf tu tarik balik sebab cara mereka menyerang tiga DJ ni berlebih-lebihan di kalangan pemimpin-pemimpin DAP dan juga MIC kalau begitulah cara mereka baik tarik balik permohonan maaf tak payah minta maaf pergi lawan dekat mahkamah dan keduanya Perhina-perhina Islam yang duduk di luar negara. Yang baru-baru ni kes ni yang betul-betul beriadap. Kononnya nak counter 3 DJ ni. Dia maki hamun Islam cukup-cukup. Dengan lucah, dengan apa semua. Dia duduk luar negara. Ketua polis kata tak boleh buat apa. Dia kat luar negara. Apa tak boleh buat apa pula? Kerajaan KDN sepatutnya beri amaran supaya dia balik. Untuk disuasai Kalau tak balik dalam masa berapa tempoh diberi. Buang kerayatan dia. Habis kita. Apa nak berlembut lagi dengan orang macam ni? Penakut duduk luar negara maki amun. Melayu maki amun Islam. Kita bodoh. Biarkan dia. Apa ramai orang macam tu? Bukan dia seorang je. Dua tiga orang lagi. Jadi yang saya cakap tadi Tuanku kata umat Islam perlu berani pertahankan Islam yang betul-betul berani adalah orang Islam memang Layak biasa, NGO Pemimpin Islam, parti politik terutamanya Apa lagi dalam kajian Sebab dia mengharapkan undi bukan Islam Mereka mengharapkan undi bukan Islam Dia orang takkan buat apa-apa sangat Dalam isu-isu perkhidmatan Islam ni Jelas sekarang berapa banyak kali dah kes-kes perkhidmatan Islam Kajian Madani buat tak tegas supaya tadi saya ada siapa yang cakap tadi supaya kajian tegas macam-macam uh, dalam isu ni tak payah tegas macam mana garis panduan umat Islam pergi ke gereja dan juga ke perayaan-perayaan agama lain pun habis gitu je dipadam gitu je tak diteruskan ini kerajaan sekarang ni, kerajaan sekarang ni. Saya pun tak faham ah. Ano yang ada dalam tu boleh berdiam diri. Semalam saya tengok uh, statement daripada Tim Sagong. Um uh, Ano beri amaran jangan hina Islam. Tapi isu yang dibawa oleh uh, Menteri Agama, Yakim, dua-dua tolak berkaitan dengan halal logo, logo halal untuk restoran dan juga garis panduan ni ini yang sedih lah sedih dan sikit saya lihat banyak pemimpin DAP yang provok sengaja mempergunakan perkataan-perkataan Islam yang terma tema yang sebenarnya ikut peraturan perkataan-perkataan Islam yang tertentu tidak boleh diguna oleh bukan Islam suka dia sebut solat ajat suka dia sebut taubat nama itu nama macam-macam lagi diam je tak ditegur pun pemimpin-pemimpin UMNO kenapa tak tegur menteri agama kena tegur tegaslah isu Islam tu tuanku dah titah tu perlu pertahankan Islam betul-betul saya sedih eh? Isu keduanya isu Sapura Sapura di Beli B 1.1 point... eh? Yeah. Bilion Sebelum ni kan ada isu Sapura ni Isu sebelum ni Yang kecoh Terpaksa uh, Nak declare bankrupt apa, apa Tapi bila tengok CEO dia bergaji Sebulan kat sejuta juta. CEO tu dia lah punya Sapura tu ini kajian bagi lagi syarikat bermasalah ke ya yeah, betul ramai Melayu situ saya sokong sangat memang nak selamatkan kami Melayu tapi kalau management yang ada kenapa perlu bagi lagi satu pun 1 billion 1.1 billion ni untuk menyutik dana baru untuk Sapura Pastikan dulu dana ni membayar hutang-hutang Sapura kepada syarikat-syarikat yang buat kerja untuk Sapura. Yang kebanyakan majoritinya syarikat-syarikat bumi putra. Berapa banyak syarikat tak dibayar? Jangan gunakan 1.1 bilion ni untuk operasi. Untuk menjanakan pendapatan. Akhirnya terus rugi juga. Hutang-hutang yang lama tak bayar juga. Bayar dulu kontraktor-kontraktor yang Berapa banyak yang Sapura tak bayar-bayar Pastikan duit tu bayar dulu Dia pusing sana sekejap Perjaman sekejap uh, Bukan bill out Sekejap kata suntikan Mungkin kajian nak ambil uh, share Mewakili apa GSC tertentu masuk dalam Ataupun ada jugalah Kemungkinan Ada pihak-pihak yang diam-diam dah ambil alih Sapura ni Share ke apa ke? Tiba-tiba dapat pula 1.1 bilion. Ini yang kita nak tahulah. Patut Kajang beri penjelasan sebab isu Sapura ni ramai yang condemn Satu syarikat yang uh, telah jauh uh, apa ni perjalanan mereka punya pengurusan eh. Uh, yang yang keduanya, yang ketiganya saya pun terkejutlah. Ada majlis bandaraya ke majlis daerah Yang sampai Cabut pintu rumah Sumban ni eh? Majlis bandaraya bandar eh? Betul lah Kadang kita pun pelik juga Orang sewa 150 sebulan Tak boleh bayar Orang tempat lain Sekarang tak ada lagi 500-500 Kalau usah-usah bandar ni 150 sebulan Berapa lama Tak ada naik-naik Tak boleh bayar sewa kalau susah sekali pun Takkan tak boleh cari Batu mal takkan tak boleh tolong Kalau orang susah 150 tak boleh bayar Tapi yang pelik tu Tindakan tu satu dah Sangat orang kata Tak pernah dengar lah Orang tak bayar sewa Tuan punya bangunan pergi Buka pintu Buka pintu depan je Pintu bilik Pintu bilik semua Cabut Bukan buka uh, Cabut Eh Dah rumah tu tak ada ni Sementara tu Tak tahulah bila dia boleh pasang pintu-pintu tu Keselamatan. Keselamatan tu Oh suka dia lah Ni betul-betul Tindakan tak bertemadun Saya kata Kenapa tak potong air saja Potong air dulu Supaya 2-3 hari dia rimas dia pergi bayar Dan sebenarnya banyak isu yang saya baca Semalam dapat tahu Isu penyewa sewa kepada orang lain penyewa asal sewa kepada orang lain mungkin 400 500 ringgit sebulan itu yang penyewa tu mungkin penyewa yang kedua ni bayar dah penyewa pertama penyewa pertama tak bayar dekat MPS, MPS. entah ada orang datang nak, nak apa sita apa semua kau tim ok eh, pasti eh, bulan, depan bayar eh bulan depan bayar kau tim 20-30 ringgit mana tahu ini biasa berlaku tapi kaedah buka pintu, cabut pintu satu tak termadun lah pada saya. Tapi yang heran tu tunggakkan sampai 17,000, 21,000. Digi babi apa ni? Kenapa masa tunduk tunggakkan 7 bulan 8 bulan tak diambil tindakan? Kenapa tunggu sampai 21,000? Apa yang kau buat sampai tunggakan 21 ribu Baru nak ambil Selama ni berapa yang dia orang buat ketua jabatan ni patut dipecat ditukar ke jabatan lain mesti ada something penguatkuasa ketua penguatkuasa yang bahagian ni pun kena tukar tempat lain berpuluh ribu berbelas ribu baru nak ambil tindakan ni apa benda ni ini namanya tak efisien pegawai tak efisien pegawai tulas diberi gaji sebab kerja betul tapi, tapi buat benda tak betul itu isu MBS Dan akhir sekali isu URA Yang tadi Puan Zahra sebut Saya nak beritahu ni kita Saya baru, baru ada satu Perjumpaan tertutup Dengan dua orang Pegawai Yang ada bersama dalam Panel of expert Panel of expert Yang mengkaji mencadangkan me uh, apa ni uh, melihat suasana apa ni keadaan landscape où, apa ni perumahan negara yang di bawah uh, KP K, uh, K, uh, KP KPKT eh yang ditubuhkan oleh KPKT panel of expert 28 anggota orang Melayu baru ada 5 6 orang yang lain pemaju-pemaju bukan Melayu ada seorang pemaju daripada Hong Kong mereka lah yang Membincangkan Melihat dekat mana yang perlu di apa ni Diambil Dibangunkan Mengolahkan apa sajalah Dia orang yang menentukan Ini gila babi lagi sekali Kenapa majoriti negara orang Melayu ni Yang memikirkan tentang perumahan Melayu hanya 5-6 orang Yang lain bukan Melayu 28 daripada anggota tu Melayu baru 5-6 orang saja nak merencanakan Nak menyusun semula Bandar-bandar ni Perumahan-perumahan Alasannya Konon rumah-rumah lama Saya pun tahu Rumah yang ada Kadang-kadang kita tengok kat Syalam tu Saya dah pergi Tengok Bukan kata rumah murah saja Rumah yang sederhana murah Apartment tu Kalau pergi tengok Ya Allah Sampah bertimbun-timbun kat bawah ni Dekat lift dekat apa Memang betul Kalau kita fikir 10 tahun lagi akan, Macam mana yang keadaan-keadaan memang Memang betul kita fikir Memang perlu ada tindakan pembaruan Tapi <coughs> Janganlah Ambil kesempatan ni Dengan mubal undang-undang Untuk ada Benda yang tersirat Itu dekat Sungai Baru Saya dua kali dengar statement PM X Dia kata kalau kawasan tu ada 75% 75% Melayu Kita akan kekalkan 75%. Melayu di situ. Orang yang ada di situ kalau ada 100 peratus pun 100 peratus. Orang Melayu di situ perlu dikekalkan. Tapi bila dah pembangunan tu naik banyak, dah macam sungai baru ni, daripada keluasan tanah tu tinggal 30 peratus saja untuk letak penduduk asal. 70 peratus akan dibangun baru. Dan dikatakan orang asing pun boleh beli. Jadi kononnya 100 peratus orang Melayu di situ dah tinggal 30 peratus nanti. Ini jelas ni senang je PMX tak tahu ni Dia memang tak tahu Memang dia tak tahu apa pun Dia shock jadi PM Dia pergi sana pergi sini nak tahu Dia PM sekarang Bukan dia nak buat untuk negara Dia hanya dengar penyiasat-penyiasat dia -penyiasat DAP saja <coughs> DAP lah berkuasa dalam negara ni So panel lah, of expert ni Dia sudah tengok dah dia punya ni Are you You URA URA yeah. URA ni mana-mana saja jutera yang boleh me mengatakan ah, tempat tu dah tak fix untuk diduduki cukup so dia orang boleh berunding dengan pihak uh, persatuan penduduk kalau ada persatuan penduduk, penduduk, tu boleh dibayar dibeli dia pun cuba nak mempengaruhi separuh daripada penduduk situ boleh berlaku dia boleh ambil dan boleh bagi apa ni cadangan pertahanan kerajaan untuk dibangunkan semula Ah, ha, beraduh lah Melayu dengan Melayu nanti Melayu separuh tak nak, Melayu nak beraduh, Melayu dengan Melayu beraduh tiba sebab kaum lain nak ambil alih kaum lain yang terutamanya pemaju-pemaju ni nak cari, dapat cari peluang kawasan baru yang cuma senang untuk dia bukan dia fund pun bank yang fund untuk dia ni modal dia orang tapi dia dapat kawasan-kawasan strategik di bandar Bangunkan baru Kondo-kondo uh, baru Tambahan daripada yang lama Yang lama ni dia buat Yang jenis orang yang setakat mampu milik saja Dan mungkin uh, mahal sikit Tapi yang satu lagi juta Sembilan ratus ribu Siapa orang Melayu boleh beli uh, Ini yang penuh Di kalangan bukan Melayu nanti itu kawasan Melayu PMX tak kisah Pasal dia nakkan undi bukan Melayu Pemimpin-pemimpin dalam Kerajaan Madani sekarang Dia sekarang kejap Kundi bukan Melayu Lagi sikit Melayu di situ Lagi senang dia suka Tak kira lah Hamno pun dah fikir macam ni sebenarnya Hamno dah seronok nak cari kawasan baru sekarang Nak persempatan semula Seperti mana sahabat saya tersebut tadi Ini yang kita bimbang So nari NGO Sekali lagi kita Banyak perkara kita sentuh nari Bukan satu perkara yang tumpuan Tadi Toki ajak kita bincang tentang Satu gerakan besar-besaran Baikot Setengah-setengah produk Yang kita rasa Beri signal pada mereka Kita tengah marah Melayu tengah marah sekarang ni Jangan nak cakap apalah Sikit-sikit Sikit-sikit Kita kena jaga keharmonian Asal ada isu sikit je dia, dia punya ayat Menuju kepada orang Melayu Supaya kita jangan Terlalu lebih Jaga keharmonian Tapi kalau puak-puak bukan Melayu ni Yang bercakap Dia tak ada sebab pun Ayat macam ni tak ada pun sebut, kita kena jaga keharmonian. Tak ada. Tapi kalau orang Melayu bercakap sikit, dia mulalah. Keluar perkataan ayat macam ni. Jaga keharmonian, jaga perpaduan. Tai kambing dia. So, ini yang kita sedih. Toki, insyaAllah Toki, kita akan bincang paling uh, solid kali ini. Kita ajar. Kita ajar, kita ajar kali ini. Kita ajar betul-betul. Ini yang kita bimbang isu apa ni... MAS tu dah banyak kali kita bincang-bincang ni bimbang ni atas sultan ni. so dia orang bebas bercakap dekat parlimen sekarang dia hasut ini target dia sekarang ni ini, senjata orang Melayu ni last hasta sultan ni kalau hilang ni dia, dia pindah ni agak menjadah betul pemerintah Melayu ni yang skongkol ni mengutbal undang-undang apa ni hasta sultan ni makan tuan sendiri sebenarnya makan orang Melayu sendiri nak cakap pasal kerja gajah nak cakap dia hanya kata tak boleh usik pasal raja-raja je Kena jaga hati raja-raja ah. lah Tapi kalau isu Melayu Isu kepentingan Melayu Tapi, Nak buat macam mana PM sendiri pun tak ada Mana-mana kaum yang istimewa Semua sama rata Baru-baru ni kenyataan dia Ini ah, apa yang kita harap sekarang? Jadi Kita mahu Orang Melayu sedar sekarang Kita dalam keadaan baik Sebab tu saya nak ulang sekali lagi Bahawa ada kumpulan Cina telah berjumpa Tuan Mahathir yang mengatakan Tuan bukan 5 tahun lagi yang Tuan kata Melayu punya kuasa dan tanah air ni hilang 2 tahun saja lagi Tuan Dia cakap 2 tahun lagi Banyak sebab apa yang berlaku sekarang Dekat 2 tahun lagi sikit-sikit ni Dengan atas baru apa ni Parlimen yang dah diluluskan Ni Syed Sadiq seorang bebasan benda tu lulus Lepas tu Syed Sadiq jangan sokong Tak tahulah nak cari peruntukan ke apa tak tahulah Dah penat jugaknya Pergi daki gunung dengan baju Melayu Berenang dengan baju Melayu Berlari dengan baju Melayu Ini yang kita sedar Sedih lah Itu saja Puan Zara Kita Apa ni um, Gulung lah um,